Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, raja berdaulat, rakyat berilmu, negeri sejahtera, pelis maju. Pelis hebat, rakyat bermentaliti kelas pertama dalam segala tindakan. Selamat datang ke webinar Yayasan Tuanku Fauziah, titian kasih anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Pelis. Uh, saya perkenalkan diri saya, saya Major Muhammad Azwan bin Muhammad Nasir uh, yang merupakan uh, ketua di pejabat naib chancellor yang juga merupakan uh, penyelaras untuk program uh, Titiang Kasih Yayasan Tuanku Ku Said Putra. So uh, alhamdulillah pada hari ini uh, saya diberikan ruang dan peluang untuk berkongsi beberapa perkara uh, dengan saudara dan saudari serta sidang hadirin sekalian untuk melibatkan beberapa perkara. Uh, yang melibatkan uh, tatacara untuk memainkan dan menyanyikan uh, lagu rasmi uh, negeri Perlis iaitu lagu Amin Amin yang mana dekat sini uh, kita boleh simpulkan bahawa tatacara lagu baru yang telah diperkenankan uh, oleh Duli Yang Maha Mulia Tuanku Raja yang mana sebelum ini uh, kita sentiasa berdiri tegak jadi uh, di kesempatan pada hari ini mungkin saya boleh berkongsikan dengan uh, sidang hadirin sekalian berkaitan dengan tatacara baru uh, semasa uh, lagu rasmi negeri uh, dimainkan. Yang pertama, uh, bila lagu ini dimainkan uh, semua sekali sidang hadirin perlu berdiri dalam keadaan yang sedia seperti yang saya tunjukkan yang mana tangan perlu uh, dirapatkan, kaki dirapatkan, uh, kepala mesti menunduk sedikit dan tidak terlalu mendongak. ...ke atas bagi menunjukkan uh, sikap uh, berendah diri sesuai dengan isi kandungan lagu tersebut. Uh, yang mana uh, tata syara ini dikecualikan ketika uh, meraihkan sesuatu kemenangan... ...di dalam sesuatu program, sukan ataupun ketika bendera negeri sedang dinaikkan. Uh, ini bila kita melihat keadaan uh, sedikit sebanyak berbeza... Sebelum ini lagu negeri kalau kita lihat uh, bila lagu negeri dimainkan uh, tangannya kita berada di bawah tangannya kita berada dirapatkan di penjuru seluar uh, dan kepala kita mendongak sedia dan kita mendongak sedikit kepala tetapi setelah di uh, terdapat perubahan sedikit maka uh, kita boleh kat sini kita boleh uh, simpulkan bahawa uh, terdapat sedikit perubahan seperti mana Uh, yang telah dinyatakan sebentar tadi, iaitu tangan kanan. Kalau kita lihat seperti saya tunjukkan sebentar tadi, tangan kanan, yakni tangan kanan mesti berada di atas tangan kiri. Iaitu kita bersedekat dan serta kita letakkan uh, di hadapan bahagian bawah. Uh, ini uh, bagi memastikan bahawa uh, sesuai dengan seni kata uh, lagunya yang tadi, iaitu kita merendahkan diri dan sesuai dengan isi kandungan lagu yang terdapat di dalam lagu negeri Perlis. So uh, di dalam melaksanakan tata cara berkenaan uh, ini tidak tertakluk dan tidak terpakai juga kepada badan-badan beruniform yang mana badan-badan beruniform dia tidak uh, terpakai dan dikecualikan daripada pematuhan dan terikat dengan tata cara yang sedia ada. Untuk makluman sidang hadirin juga, uh, kita kembali kepada tata cara itu berkaitan dengan uh, tata cara menyanyikan lagu negeri. Yang kedua, tata cara untuk menyanyikan lagu bila lagu Dirgahayu Tuanku Raja Muda dimainkan. Uh, ia berbeza sedikit dengan tata cara uh, semasa kita menyanyikan lagu Amin Amin. Lagu yang ini lagu negeri Perlis. Uh, bila uh, lagu Dirgahayu Tuanku Raja Muda dimainkan, tuan-tuan uh, dan uh, puan-puan sudah hadir di sekalian. Uh, pertama sekali kita kena berdiri dalam keadaan yang sedia yakni kaki kita rapatkan, kepala kita mendongak ke atas seperti mana kita menyanyikan lagu Negaraku. Dia berbeza dan tidak sama seperti mana yang kita menyanyikan lagu uh, negeri sebentar tadi. Uh, selain daripada itu juga, ingin saya kongsikan bersama dengan saudara dan saudari tuan-tuan dan sindak hadirin sekalian uh, iaitu berkaitan dengan adab dan juga tertib Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan Sudah hadirin sekalian eh, eh, Dititahkan untuk mengadap eh, Ataupun sekiranya tuan-tuan eh, Mengadap sama ada sultan Ataupun duli yang mahamlia tuanku raja Apa yang perlu tuan-tuan lakukan Adalah yang pertama Sekiranya tuan-tuan eh, Dititahkan untuk mengadap Dia terdapat beberapa adab-adab Yang perlu diikuti eh. Yang pertama kita hendaklah Berdiri tegak Kedua, kedua-dua kaki kita mesti kita rapatkan. Dan yang ketiga kita mesti luruskan kedua-dua tangan kita, yakni kita mesti berada di sisi tubuh kita sebelum kita memberi sembah hormat, yakni kita menjunjung duli. Apabila kita menjunjung duli, yang pertama tuan-tuan dan puan-puan hendaklah memastikan bahawa kita mesti menunduk kepala. Dan seperti yang mana saya tunjukkan, kita mestilah menunduk kepala sedikit dan dan kita jangan terlalu seolah-olah kita membongkok yakni kita menyerupai eh, adat ataupun tata cara tata susila eh, seperti mana masyarakat Jepun ini kita tidak mahu dan seboleh-bolehnya semasa kita menjunjur duli eh, kepala kita menunduk sedikit sahaja jangan terlalu lebih ataupun kita seolah-olah kita membongkok yang keempat Jarak di antara kita, ya ini dengan baginda Tuanku, janganlah terlalu rapat ataupun terlalu jauh. Seboleh-bolehnya di antara dua hingga tiga kaki itu adalah jarak yang paling sesuai lah. Jangan terlalu rapat dan jangan terlalu jauh. Dan yang yang kelima, sekiranya kita bersalaman, apa yang perlu kita lakukan seelok Eloknya hendaklah kita tunduk hormat dan juga kita mencium tangan. Walau bagaimanapun dalam keadaan situasi sekarang ini kita mesti sesuaikan dengan keadaan mungkin dengan situasi para endemik sekarang ini mungkin keadaan untuk kita mencium tangan itu dia berbeza sedikitlah. So kita teruskan dengan yang berikutnya berkaitan dengan adab dan tertib sekiranya saudara dan saudari di berada di dalam sesuatu majlis. Ini sangat penting. Bila kita berada dalam satu majlis yang melibatkan tetamu-tetamu uh, kenamaan terutamanya melibatkan tetamu-tetamu diraja, apa yang perlu kita lakukan? Ini sangat penting. Kan? Dan kita kena tahu sekiranya kita dijemput sama ada para pelajar, sama ada ibu bapa, sama ada sidang hadirin sekalian perlu memberi perhatian yang sewajarnya. Yang pertama, kita perlulah duduk dalam keadaan yang penuh adat Sompasantun. santun. Ini kerana kita budaya Melayu, orang Melayu, kita diajar dengan penuh tata susila. Yang kedua, ini paling penting. Kebanyakan bila kita pergi ke satu majlis rasmi, kita melihat kebanyakan para tetamu-tetamu kita, kebanyakan duduk secara bersila panggung. Ini tidak wajar untuk kita buat. Kerana ini melambangkan sesuatu budaya yang tidak patut untuk dicotohi. Atau kadang-kala bila kita melihat seseorang itu berada di hadapan terutamanya, dia suka mengangkat kaki ataupun mengangkat lutut. Ia ni bila kita tengok keadaannya bersilang kaki. Yang ketiga, kadang-kalanya uh, tidak menghalakan tapak, ke, tapak kaki hadapan ke hadapan baginda ataupun berlutut. Belunju ber, ataupun bersilang kaki. Ini kebanyakan kita melihat bila kita pergi ke satu majlis dan seboleh-bolehnya ataupun kita elakkan untuk tidak menghalakan kaki kita ke hadapan baginda. Dan ini kalau bolehnya tidak perlu belakulah. Dan so yang keempat, sekiranya kita berada di dalam sesuatu majlis santapan, sekiranya kita di di orang kata dipersilakan ataupun dijemput untuk menghadiri sesuatu majlis santapan sama ada di istana ataupun di majlis-majlis rasmi sama ada negeri maupun persekutuan seboleh-bolehnya kita perlulah duduk dalam keadaan yang tertib dan sopan. Yang kelima, kedua-dua tangan hendaklah diletakkan di atas peha dan kita tidak berpeluk tubuh. Ini kadang-kadang-kadang bila kita berada di satu majlis, kadang-kadang ada sesetengah kita mungkin dalam first time ataupun kali pertama hadir kita terlupa. Dan kita berada dalam kadang-kadang kita terbiasa kebiasaan kita terlupa jadi di sini mungkin kita beli peringatan kan untuk tidak selalu lalu ataupun tidak sentiasa bila berada di hadapan uh, tuanku ataupun raja-raja untuk kita tidak meletakkan tangan kita ataupun kita tidak berpeluk tubuh yang seterusnya, siku kita hendaklah tidak diletakkan di atas meja. Dan jika terpaksa meletakkan tangan kita sama ada di atas meja, letakkan tangan setakat pergelangan tangan sahaja di atas meja. Dan kebanyakan kita, kadang-kadang kita terlupa. Dan kita suka meletakkan tangan kita, kadang-kadang kita membongkok seperti mana kita nak tidur. Itu tidak seeloknya tidak sesuai. Dan seboleh-bolehnya, kalau kata keperluan sangat untuk kita meletakkan tangan kita di atas meja, Se seboleh-bolehnya hanya letakkan tangan kita setakat pergelangan tangan sahaja. Seterusnya kita mendagu sama sekali kita tidak dibenarkan kan. So, bila kita mendengar sama ada uh, mendengar titah uh, sultan ataupun titah raja-raja eh perkara yang paling kita tekankan ataupun yang tidak sesuai diamalkan adalah mendagu kan. Seboleh-bolehnya tidak diamalkan. Ya, seterusnya apabila kita duduk, kita elakkan kita duduk dari kita duduk bersandar seolah-olah badan hendak menggelosu. Bila kita duduk seboleh-bolehnya kita duduk dalam keadaan yang selesa supaya tidak menunjukkan badan-badan kita tu nak menggelosu turun. Ya, seterusnya bila kita berada di dalam satu majlis rasmi. Elakkan dari berbual-bual sesama sendiri sehingga kita lupa bahawa tuanku berada di hadapan. Ini selalu kita melihat. Kan? Terutamanya apabila kita berada di dalam satu majlis yang kadang kadangnya kita berjumpa dengan sahabat handai kita. Sama ada kenalan kita yang jarang-jarang kita jumpa dan bila kita berjumpa, kita bersembang. Kita lupa bahawa kita hadir dekat sesuatu majlis rasmi dan sehingga kita lupa bahawa tuanku berada di hadapan. Seboleh-bolehnya kalau kita nak bersembang ataupun kita nak berbual, berbicaralah dengan perlahan-lahan supaya tidak mengganggu dan kita sentiasa berada dalam tertib sesuatu majlis itu. Okay, Ini saya kongsikan kepada saudara dan saudari sedikit uh, contoh uh, yang boleh kita ambil sebagai panduan dan teladan sementara kita eh, mengadap sama ada eh, mengadap dititahkan mengadap ataupun semasa kita bertemu dengan duli yang maha mulia tuanku raja ataupun duli yang maha mulia tuanku sultan apa-apa yang yang dibenarkan saya pam, saya pancarkan ataupun saya tunjukkan dekat sini beberapa foto yang yang kita boleh lihat dan kita boleh pandu dan kalau kita lihat yang bertanda hijau itu yang dibenarkan ataupun dibolehkanlah yang bertanda pangkah merah itu seelok-eloknya kita elakkan dan dia tidak sesuai dan dia menunjukkan atau melambangkan uh, sikap ataupun kepribadian kita bila kita uh, berada dalam satu kedudukan itu. Jadi pada hari ini saudara dan saudari uh, boleh melihat dan sekurang-kurangnya saudara-saudari dapat mempelajari jadi, so bila kita melihat foto ini, oh sebelum ni aku sebelum ini kita mengadap oh, macam ini rupanya saya mengadap tuanku ataupun macam ini rupanya saya mengadap sebenarnya kadang-kadang kita uh, buat sesuatu perkara itu kita mengikut ikutan orang sedangkan ikutan itu adalah ikutan yang salah. Jadi pada hari ini saya tunjukkan dekat foto yang dipamerkan ini ini adalah tata cara yang sekiranya kita uh, mengadap dan menyusul duli serta tata cara kita duduk, kan? Yang yang ada dekat situ tata cara bersila panggung tidak dibenarkan. Yang mana kita duduk sehinggakan badan kita menggelusur kan? Dan kita duduk bila kita duduk tangan kita eh? sehabis so, tangan kita sehinggakan tangan kita berada dekat uh, dia punya penjara tangan itu tidak berapa sesuai. Dan semoga dengan perkongsian gambar ini, foto yang ada ini akan memberi manfaat sedikit sebanyak kepada saudara-saudari, tuan-tuan sedang hadirin dan para pelajar yang ada pada hari ini. Okay. Seterusnya, saya ingin berkongsikan juga, tadi saya berkongsi berkaitan dengan adab-adab sekiranya tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sedang hadirin, para pelajar sekalian mengadap tuanku sekiranya... Ber eh, menerima, diterima, mengadap itu adalah tata cara-tata cara yang boleh kita sharingkan yang kita boleh kongsikan bersama untuk manfaat seterusnya eh, kita beralih kepada yang berikutnya berkaitan dengan eh, rumusan ataupun intipati-intipati yang telah eh, saya rasa telah disampaikan oleh lebih kurang 8 penceramah ataupun 8 panel yang telah uh, berkongsi dengan uh, para hadirin sekalian, berkongsi dengan para pelajar sekalian, ...berkongsi dengan semua yang hadir pada pagi ini uh, berkaitan dengan tajuk-tajuk ceramah. Maka pada hari ini di pengakhirannya uh, suka untuk saya kupaskan uh, sedikit uh, sahaja tajuk-tajuk uh, ataupun uh, perkongsian yang telah disampaikan oleh penceramah. Saya ingin kongsikan untuk uh, pada hari ini melibatkan 8 lapan uh, sesi ceramah yang telah disampaikan oleh para penceramah ataupun para panelis sebentar tadi. Untuk sesi yang pertama ia melibatkan sukan dalam kehidupan. Kalau kita lihat uh, banyak uh, sukan kadang-kadang uh, acara sukan yang bertanding ramai. Dan tapi sejauh mana sukan itu uh, diamalkan di dalam kehidupan. Dan yang pertama kita melihat adakah sukan ini yang dimainkan adalah sukan untuk Uh, semata-mata untuk dapatkan juara ataupun semata-mata untuk dapatkan pingat yang kita kalungkan di pedal ataupun di di tengkuk kita adakah sukan yang kita mainkan ini adalah untuk kesihatan kita sepanjang hayat yang kedua sukan adakah sukan ini yang kita uh, bersukan yang kita bermain adalah untuk menjana kecemerlangan diri kita ataupun semata-mata kita kejarkan untuk kita mendapat kejuaraan yang ketiga, di dalam kita bersukan, apa yang perlu kita laksanakan? Kita perlu ada matlamat untuk kita capai dalam sukan sepanjang hayat. Sekiranya semangat juang yang tinggi untuk kita capai kecemerlangan dalam kita membina semangat jati diri bagi meningkatkan martabat diri negeri dan juga negara. Dekat sini apa yang dapat kita simpulkan, saya boleh kupaskan sedikit kesimpulan daripada panel penceramah yang tadi berkaitan dengan sukan dalam kehidupan. Bermain sukan demi untuk negara tetapi dalam masa yang sama bermain sukan juga perlu untuk kesihatan sepanjang hayat. Manakala untuk sesi slot yang kedua juga dia membicarakan berkaitan dengan bencana alam. Saban tahun kita negara kita selalu digemparkan dengan bencana alam yang kita mungkin tidak jangka. Kadang-kadang bencana alam ini merupakan satu kejadian yang kita tak mampu nak kawal sebenarnya. Namun kita boleh mengurangkan risiko untuk kita hadapinya dengan mengetahui asas-asas menangani dan meminimumkan risiko yang kita hadapi. Bila kita uh, sedikit sebanyak kita dah mengetahui, kita dah mempelajari berkaitan dengan sesi kedua yang telah disampaikan oleh panel penceramah kita tadi, sekurang-kurangnya kita dapat mengetahui apa perancangan awal yang mampu kita laksanakan. Bila kita dapat rancang awal, maka sedikit sebanyak kita dapat meminimalkan eh, ataupun kita dapat menyelamatkan harta benda kita ataupun dokumen-dokumen penting. Ini sangat penting. Dan kadang kadang kita kita mungkin boleh eh, mengelakkan daripada sesuatu kejadian yang kita mungkin tak ingini dan kita boleh meminimakan ataupun menguruskan dan menghadapi risiko dengan kadar yang rendah kan kat sini tuan-tuan sudah si hadirin sekalian bila kita melihat bencana alam dulu kita mengatakan bencana alam kadang-kadang eh, mungkin tidak berlaku di negara kita tapi pada pada eh, boleh dikatakan eh, dekat-dekat dengan ataupun boleh dikatakan saban tahun kita sentiasa terlihat terdengar kadang-kadang kita juga mengalami bencana kan? yang mana beberapa bulan lepas ataupun beberapa tahun ini sejak kebelakangan ini bencana banjir tidak mengenal dekat mana kita berada jadi dekat sini sesi yang kedua berkaitan dengan bencana alam sesuailah untuk kita para hadirin para anak-anak para, para pelajar sekalian untuk sekurang-kurangnya dapat ilmu dapat mempelajari apa jua yang telah uh, disampaikan tadi sekurang-kurangnya kita dapat menyampaikan kita dapat mempelajari dan kita dapat bersedia dengan lebih awal apa perancangan kita supaya kita dapat bersedia dan kita dapat meminimumkan uh, kerugian ataupun bencana alam yang kita Alami. Yang ketiga, sesi perkongsian ini sangat penting untuk saudara-saudari, para anak-anak, para pelajar ataupun para hadirin sekalian yang ada bersama dengan kita pada hari ini. Sesi ketiga saya yakin berkenaan dengan bahaya dadah dan penyalahgunaan dadah hanya akan membawa banyak kemudaratan kepada diri, penakih, keluarga, masyarakat dan negara kita bila kita melihat dekat kaca-kaca uh, TV, kaca-kaca media ataupun dekat media sosial kebanyakan uh, membicarakan berkaitan dengan bahaya sebenarnya penyalahgunaan dadah. Kerana jarang kita dengar penyalah penggunaan dadah ini dia memberi uh, dia memberi banyak kebaikan daripada keburukan. Penyalahgunaan dadah ini sebenarnya kalau kita melihat uh, dalam uh, rangkuman ataupun dibicarakan dalam pelbagai platform yang lain kebanyakan menyatakan bahawa penyalahgunaan dadah ini yang sebenarnya akan menghancurkan keharmonian sesebuah keluarga. Jika ketua keluarga kita terjebak ataupun terjerumus di dalam kegiatan itu, maka ia akan menyebabkan isteri serta anak-anak akan hilang tempat bergantung. Ini kita belum melihat lagi bahaya penggunaan dadah ini dalam aspek bila dia terlampau ya ketagih dia boleh menyebabkan aspek membunuh, mencederakan ya dia tak kira sama ada ahli keluarga terdekat, ibu bapa, sanak saudara. Ini sebenarnya bahaya dadah. Dalam Islam pun ada menceritakan ada menyatakan beberapa dalil dengan terang menunjukkan bahawa dadah itu dilarang sekeras-kerasnya dan ini akan membinasakan hidup dan juga masa hadapan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman yang bermaksud dan belanjakanlah hartamu di jalan Allah dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasaan dan berbuat baiklah kerana sesungguhnya Allah menyukai orang yang berbuat baik. Surah Al-Baqarah ayat 195 dalam surah ini dalam al-Quran ada menyatakan bahawa sesungguhnya untuk mereka untuk para hadirin yang beragama Islam al-Quran Allah Subhanahu taala berfirman setegas-tegasnya bahawa supaya kita tidak sekali-kali membelanjakan harta kita untuk kita membelanjakan ke sesuatu benda yang boleh mendatangkan kemudaratan kepada kita sesungguhnya bahawa selagi kita boleh menjauhkan diri dengan bahaya dadah dengan Penyalahgunaan dadah, elakkan eh, Sampaikan pesanan ini Kepada sanak saudara yang kita Sedekat sama ada Adik-beradik kita eh, Ibu bapa kita Sanak saudara, rakan taulan Elakkan daripada terjerumus Dengan penyalahgunaan dadah Tiada kebaikan pun kita Menggunakan dadah, malahan lebih banyak Keburukan yang akan eh, Saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan Akan menerimanya Seterusnya, berkaitan dengan sesi yang kelima, berkaitan dengan pencegahan jenayah. Jenayah boleh berlaku dengan adanya beberapa elemen-elemen yang berikut. Yang pertama, peluang. Jika ada peluang, sudah pasti jenayah itu akan datang. So, kalau boleh, jangan membuka peluang itu kepada jenayah untuk dilaksanakan. Yang kedua, jangan kita ada upaya dan selalunya bila ada upaya dan ada niat yang jahat, maka sudah pasti jenayah itu akan wujud. Yang ketiga, jangan berikan peluang kepada pencenayah yang berupaya untuk lakukan jenayahnya dengan niat jahat. Dan sekiranya biasanya saya bagi satu contoh. Sekiranya saudara dan saudari menaiki motosikal, kadang-kadang bila kita melihat, adakah dia menjadi budaya? Kadang-kadang bila kita menaiki motosikal, kuncinya kita letakkan di motosikal. Kita tidak mencabut kunci tersebut. Ini kita memberi ruang dan peluang kepada penjenayah. Dan bila dia melihat kunci motosikal itu tersedia di motosikal, sudah pasti ia memudahkan untuk jenayah itu dilakukan bertema atau sekurang-kurangnya kita berpeganglah kepada konsep mencegah lebih baik daripada mengobati elok kiranya kita orang kata bersedia ataupun kita sentiasa berwaspada agar sesuatu jenayah tidak berlaku kepada diri kita, tidak berlaku kepada keluarga kita, tidak berlaku kepada jiran-jiran kita. Seterusnya berkaitan dengan sesi perkongsian yang kelima iaitu kesihatan sepanjang hayat. Tajuk kesihatan sepanjang hayat ini sangat penting dalam situasi kita pada hari ini. Yang mana masyarakat negeri Perlis khasnya dan masyarakat Malaysia amnya secara kolektif perlu terus untuk mengamalkan konsep work together toward health Perlis dan kita mengekalkan kebersamaan dengan Jabatan Kesihatan ataupun dengan Kementerian Kesihatan Malaysia sambil membantu menjayakan agenda nasional Malaysia Sihat. Jika kita rakyat Malaysia, jika kita berada di negeri Perlis sebagai rakyat negeri Perlis, seboleh-bolehnya kita membantu Jabatan Kesihatan, membantu Kementerian Kesihatan untuk terus kita mengamalkan Tata cara kesihatan Pada hari ini, negara kita Belum lagi bebas daripada Pandemik COVID-19 Belum lagi bebas dengan ancaman COVID-19 Maka, tema Ataupun tajuk kesihatan sepanjang hayat Ini sangat relevan dengan kita semua Dan seboleh-bolehnya Kita memberi penumpuan Yang cukup-cukup Bagus Penumpuan Yang seboleh-bolehnya yang sangat penting untuk memastikan uh, rakyat di negeri Perlis untuk terus sihat serta memastikan negeri dan negara kita sentiasa makmur, sentiasa bebas daripada ancaman wabak uh, penyakit. Seterusnya kita beralih kepada sesi yang keenam. Sesi yang keenam ini merupakan yang membawa tema tajuknya adalah Sasiah Cemerlang Pelajar Terbilang. Pada hari ini kita merasakan bahawa kita ini miskin akan akhlak dan semakin moden dengan zamannya pada hari ini akhlak seolah-olah semakin krisis kita ibarat mandi di dua shower ada air yang bersih dan ada air yang kotor air yang bersih ini sentiasa menitis satu demi satu titis Manakala air yang kotor ini dia memacha deras. Eh, apa lagi air yang kotor ini harum sehinggakan orang terlalu suka. Agamawan tidak berfungsi, keluarga jika tidak berfungsi. Saudara-saudari, sidang hadirin sekalian, sekiranya kita ini anak, maka hormatilah ibu bapa. Jika kita ini pelajar maka hormatilah guru-guru kita yang berada di hadapan kita sekalian. Jika kita ini anak muda maka kita hormatilah mereka yang lebih tua. Jagalah akhlak kerana akhlaklah yang mencerminkan kepribadian seseorang untuk terus menjadi jika kita pelajar untuk terus mendapat keberkatan di dalam menuntut ilmu dan seterusnya kita menjadi pelajar yang cemerlang dan terbilang. Manakala untuk sesi yang ketujuh iaitu berkaitan dengan pengurusan sisa pepejal. Pengurusan tajuk yang dibawa oleh penceramah cukup-cukup relevan dengan situasi negara kita pada hari ini. Keluarga Malaysia perlu memainkan peranan masing-masing bagi memastikan kebersihan persekitaran terjaga berpegangkan kepada prinsip rumahku syurgaku yang membawa maksud bersih, indah, sejahtera dan selesa untuk kita duduki. Jika kita ternampak eh, saudara-saudari tuan-tuan sedah hari sekalian yang hadir pada hari ini, jika kita ternampak eh, sampah sarap eh, kecil di tepi jalan, kutip dan buanglah ke dalam tu sampah. Jika kita ke pasaraya pula, jangan kita lupa untuk bawalah beg kita semula untuk kita mengurangkan janaan sisa plastik dan kita mengelakkan penggunaan plastik sekali. Kerana tanpa kita sudah pasti, kerana tanpa kita, kempen untuk kita menjaga alam sekitar tidak akan berjaya. Jadi tepuk dada, tanyalah iman. Seterusnya kita pergi kepada slot yang terakhir itu sesi yang kelapan yang membawakan tajuk masa depan hala tuju selepas peperiksaan. Kepada tajuk ini dia amat sesuai kepada para pelajar bukan kepada pelajar yang ya, yang telah selesai mengambil peperiksaan. Walau bagaimanapun kepada pelajar-pelajar yang masih di alam persekolahan ataupun yang berada eh, di dalam sistem pembelajaran tajuk ini cukup-cukup relevan kan yang mana kita boleh kupas yang mana telah dikupaskan oleh penceramah kita sebentar tadi eh, terdapat pelbagai pilihan dan peluang untuk menyambung pengajian selepas peperiksaan kalau kita melihat eh, pelbagai ruang dan peluang yang telah disediakan oleh pihak kerajaan dengan menyediakan beberapa dengan menyediakan institusi-institusi pengajian tinggi untuk para pelajar menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Selaras dengan situasi negara sekarang ini yang lebih menekankan kepada aspek TVET. Yang mana uh, permintaan negara pada waktu ini lebih banyak kepada uh, teknikal. Jadi, para pelajar uh, rebutlah peruang yang ada dengan uh, meneliti dan juga mengkaji hala tuju selepas tuan-tuan dan puan-puan sudah hadirin pelajar sekalian selepas habis peperiksaan ke mana tuan-tuan dan puan, puan ataupun para pelajar nak pergi selepas ini walaupun bidang pengajian kadang-kadang kita melihat e, bidang pengajian bergantung kepada kelayakan akademik kesilapan dalam memilih kursus kesilapan dalam memilih bidang yang sesuai kadang-kadang boleh memberi impak yang cukup besar di dalam memilih masa depan dalam kerjaya kita. Ada sesetengah yang merasakan bidang pengajian yang dipilih semasa menyambung pengajian di peringkat pengajian tinggi, bila keluar daripada alam universiti kadang-kadang tidak memberi ataupun tidak menjamin untuk mendapatkan sesuatu kejayaan yang lebih bagus. Dekat sini para pelajar terutamanya hendaklah bijak memilih. Bijak memilih untuk memilih sesuatu kecaya yang sebenarnya boleh mencamin bila keluar daripada alam universiti nanti. Yang seterusnya, minat untuk menyesuaikan diri dalam bidang tertentu sebenarnya boleh dipupuk. Sekiranya kita mendapat ataupun tawaran daripada mana-mana universiti, mana-mana bidang program yang ditawarkan kepada kita, pupuklah minat itu supaya dekat situ kita dapat bila kita suka, bila adik-adik pelajar ataupun para pelajar meminati eh, satu program yang kita pelajari sudah pasti, di akhirnya nanti ataupun kita akan capai sesuatu kejayaan yang akan adik-adik rasai genggami eh, semasa di akhirnya istiadat komunikasi nanti dan eh, dengan keakhiran eh, 8 sesi itu tadi, eh, dekat sini kita dapat simpulkan bahawa sebenarnya satu program eh, yang, yang dilaksanakan pada hari ini cukup-cukup memberi manfaat kepada saudara-saudari dan hadirin, para pelajar sekalian. Semoga, saya mengharapkan, semoga dengan perkongsian ini akan memastikan Perlis hebat rakyat bermentaliti kelas pertama dalam segala tindakan. Oleh itu, saya mengakhiri sedikit saya punya slot pada hari ini dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat. Sekian terima kasih.